Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam Ramadan. So hari ni dah 15 Ramadan. Just nak share trade untuk April, swing trade untuk April. So saya hold counter revenue, beli daripada hujung Mac hingga April semalam, dalam semalam lah, 26 hari bulan 4. Okay, just nak share macam mana masuk, kenapa, ada a few reason masuk. So bolehlah korang apply untuk, bolehlah you guys apply untuk lepas ni punya trade kan. Kalau contohnya macam berkenan ke dengan apa yang saya try apply dalam counter revenue ni lah. Okay, so kita go to chat. So saya beli revenue tu dalam dalam dekat area sini lah, dekat area sini 31 March, dalam 31 March. Okay, 31 March. Masa tu hujung March, masa tu market memang sendu. Ada a few reason kenapa saya masuk, sebab masa tu bila screening. Okay, bila screening, kalau tips eh, kalau korang nak jumpa, kalau you guys nak jumpa counter-counter yang strong masa market tak cantik, still boleh hold 20 MA dan 50 MA. Kalau boleh hold 20 MA, maksudnya dia memang very strong counter lah. Tu adalah tips first lah, kalau nak, kita nak cari strong counter masa market, masa market tak cantik kan. So tengok kalau macam market masa March tu memang banyak counter down, dalam 800 lebih tak silap. So tengok kalau revenue ni memang boleh maintain 20 MA, memang cantik lah. Okay, so kita tengok multi time frame analysis dulu. Kalau tengok revenue ni, dia start IPO. Okay, dia start IPO 2018. Maksudnya kalau sekarang 2021, dalam 3 tahun lah. And then kalau you guys pernah baca How to Make Money in Stocks, buku William O'Neill, buku warna oranye tu, dia ada cakap counter-counter ataupun company yang bawah 10 tahun IPO, kalau lagi cantik 2 hingga 3 tahun IPO, selalunya dia dalam growth mode. Maksudnya dia dalam fasa kenaikan yang best lah. Kalau korang boleh tengok, ataupun kalau you guys boleh tengok sebelum-sebelum ni counter-counter yang, kalau ada yang study lah, kalau ada yang study counter yang 2-3 tahun, selalunya 2 tahun lepas IPO, dia mesti naik best lah. Dia naik, tak naik sikit-sikit. So itu adalah salah satu faktor juga masuk, sebab dia adalah counter-counter yang baru IPO 2-3 tahun. And then business untuk revenue ni adalah digital pay. Digital pay ni pun kalau kita tahu, tak, dia punya player tu dia tak ramai. So kalau revenue, lepas tu GHL, SYS, MP dekat Malaysia, tak apa-apa, banyak sangat player. And then menarik jugalah, dari segi digital pay tu menarik. Okay, kalau kita tengok weekly, first kita tengok weekly, memang counter ni obvious memang uptrend. Okay, kenapa kita nak masuk counter-counter yang uptrend? Sebab ibaratnya, analogi dia, kalau kita berenang, kita lagi berenang lagi senang ikut arus ke lawan arus? So jawapan dia memang mudah lah. Kita lagi senang ikut arus lah, follow the flow lah. So kalau counter-counter yang kita nak senang, kita follow trend lah. Maksudnya kita trade counter-counter yang obvious uptrend. Dalam weekly pun dia uptrend, dia stage 2 counter. Kalau macam ni dia tak ada 200 MA lah, sebab counter baru. So kalau kita tengok counter-counter baru, dia MA moving average dia, shorter term moving average dia atas daripada longer term moving average, dia menunjukkan itu salah satu, ditunjukkan yang itu adalah uptrend punya phase lah. Okay, untuk daily, reason masuk sebab dekat sini kalau nampak ada forming VCP pattern juga. Okay, dekat sini satu, sini. Kalau kita nampak dia punya volatility tu dah berkurang,
And then kat sini boleh lukis trend line. Kalau nak shortcut, tekan alternate T. So kat sini kita boleh lukis, boleh lukis trend line. Sekejap ya. Shortcut dia alternate T. Okay. Kat sini kita tengok dia ada kenaikan. Dia break stage 2 macam biasa. Kat sini ada volume start masuk, and then dia test balik support, and then ada kenaikan. Masa bulan Februari itu ada kenaikan. Dan juga dan juga sekarang ada phase, masa saya masuk ni ada phase base formation. Maksudnya dia membentuk base. Base formation ni tak kisahlah pattern apa-apa, double bottom ke, rounding bottom, cup and handle, saucer and handle, apa, triangle. Atau kalau macam ni, kita tengok ada VCP pattern. VCP pattern ni one of my favorite sebab dah banyak saya try and then menjadilah. Sebab yelah, kalau kita nak berjaya dalam satu bidang tu, kita kena follow orang yang dah memang berjaya. Kalau tengok Mak Main Bini yang yang hasilkan VCP pattern, dia dah buat berpuluh-puluh ribu return untuk jangka masa yang panjang. So kita just copy je. Kita nak berjaya, kita just copy je orang berjaya. Tapi kita try untuk buat adunan sendiri, ha. Kita try untuk cari adunan sendiri. So masa tu market tak cantik, tapi nampak boleh hold 20 MA. Okay, dekat sini, kalau korang, kalau you guys nak nak study, tekan kat replay ni. So boleh tengok sebelum dia naik tu apa, macam mana bentuk dia. Tu salah satu cara saya nak visualize pattern sebelum pattern tu jadi. Okay, so masa tu masuk around dalam 1.86 harga. Masa tu yang menariknya dekat weekly, masa tu dia ada forming 3 week tight. 3 week tight, maksudnya dia punya closing, macam kat sini closing dia 1, closing dia 1.93, kat sini 1.86, dekat sini 1.84. So dia dekat area, maksudnya kat sini kita nampak dia macam dia punya penurunan kenaikan dia tu macam volatile. Kat sini dia dah start tight, dia ada tight price action dekat right of the chart lah. And then volume dekat weekly pun very low. So memang menarik. Kita tahu yang ada, kalau ada volume masuk je, terus boleh push harga. Tapi masa ni saya ambil, saya anticipate breakout, tak tunggu breakout. Sebenarnya not a good practice lah. Tapi kalau siapa yang biasa trade, kalau dah yakin, boleh masuk juga. So di atas trader, tak ada right or wrong. Di atas trader, ada yang prefer breakout, ada yang nak beli dekat pullback area, area moving average. Tapi yang kita tahu, kalau beli kat pullback ni tak jadi pun, cut loss dia kecil je, risk dia kecil. Kalau jadi, reward dia besar. So itu yang best beli kat pullback lah. Tapi dia punya cons dia, dia ada pro and cons dia. So cons dia, kadang-kadang ada certain stock yang memang tak breakout pun. So ada yang, kalau yang more conservative, dia akan tunggu breakout. Cuma breakout ni dia kadang-kadang ada fake breakout. Kalau market, general market tak apa-apa cantik, akan ada fake breakout. Sebab general market ni dia akan mempengaruhi 50% daripada keadaan stock tu sendiri juga. Kalau tengok kat sini sebelum ni, so target akan, dia akan break lah. Dia akan break. Nampak dia punya kenaikan pun cantik kan. Dia test kat MA200 ni, lepas tu dah ada kenaikan. Lepas tu ada base formation yang bentuk VCP pattern macam ni. So masuk area sini lah. Okay, just tengok masa ni dia dah start naik. Okay, dah start naik. Bila dah hari beli first, hari first beli, tengok esok naik. Okay, selalunya counter-counter yang kita punya big win, okay, big win selalunya dia orang akan behave cantik from the start. Dia takkan macam jatuh 5%, 6%, 10%. Selalunya kalau jatuh banyak-banyak macam tu, maksudnya kita punya entry tak tepat. Kita punya entry tak betul.
Selalunya kalau kita masuk betul, dia akan either break even ataupun 2% ke, ataupun profit 1% 2% lagi bagus. So kat sini nampak ada kenaikan dalam 4%. Masa tu memang nampak, oh betul lah ni, dah memang decision dah betul. Tak expect dia akan, esok dia akan ada follow up lah, follow up buy, akan break resistor ni. Tapi dia test dulu, tapi tak jual lagi sebab nampak dekat sini nak tengok dulu dia boleh hold tak MA20. Lagipun masa ni market tak turn around lagi. So tengok masih hold 20 MA memang menarik. So kalau expect kalau dia break 20 MA ni akan cut loss sebab memang sebab masuk sebab 20 MA, so cut loss sebab 20 MA lah. Okay, so saya masuk sini 31 Mac. So 1, 2, 3, 4, 5 hari dia dah break. So bila dah break tu kita let the profit run cut the loser short. Itu konsep. Tapi yelah, benda tu memang cakap memang senang, tapi kalau kita in real market, kita trade duit dengan duit kita sendiri, memang nak tak nak profit tu. Kalau ada profit terus macam, eh aku ambil profit dulu lah kan. Tapi benda tu lah kena train. Saya pun masih belajar juga. Kadang-kadang ada juga terjual awal 6%, 8% dah terjual. Tapi benda tu kita kena belajar. Benda tu memang tak boleh paksa, memang kena based fully on experience. So masa ni tengok memang ada kenaikan. Okay, bila ada kenaikan, price naik. Okay, price ada kenaikan, and then volume ada kenaikan. Dekat sini kita panggil validation. Kalau siapa yang baca buku Anna Cooling volume price analysis, akan nampak kenaikan harga perlu disupport oleh volume. Maksudnya effort vs result lah. Dalam third Wyckoff rule, effort vs result, kenaikan harga tu maksudnya rising price mesti disokong oleh kenaikan volume juga. Okay, kat sini dia dah still naik. Okay, kat sini dah start nampak macam dia dah ada candle doji ni. Maksudnya dia dah tak tahu nak pergi mana, dah dalam indecision mode. Maksudnya nak pergi kat sini, nak naik lagi ke nak jatuh lagi. So kalau nampak kat sini pun dah ada 4 candle markup kan. So kita tahulah ada certain orang yang dah take profit. So kat situ dia dah start dalam market dalam indecision. And then dekat sini yang tak menariknya, bila ada kenaikan and then dia ada forming upper tail. Kita panggil upper tail ataupun ada orang panggil, kalau Melayu ada panggil toncat, ada orang panggil long wick, upper wick. Tak kisahlah apa-apa yang panggil, tapi kita faham lah kalau price action maksud ni. Price action macam ni maksudnya memang ada penjualan, selling pressure berlaku. Okay, so dekat sini dia dah buat all time high. So all time high ni dia punya key dia, kalau all time high dia punya key dia hold sebenarnya. Kalau all time high, bila break all time high, key dia hold selagi tak ada major reversal pattern. Major reversal pattern ni contoh macam mana, macam double top, head and shoulder. So selagi tak ada forming tu kita boleh hold, sebab dia punya psychology behind the price movement, bila tak ada resistance, kiranya semua orang tengah make profit. Maksudnya tak ada orang yang tengah, contohlah kalau orang beli kat sini, okay, bila dah jatuh macam ni, orang yang beli kat sini, orang yang beli dekat 18 Februari ni tengah make loss. Tapi bila all time high, dia tak ada orang yang tengah make loss. So bila ada orang beli, lagi satu dia tak ada resistance, tak ada halangan, senang untuk dia push harga untuk terus naik. Itu konsep supply and demand kan. Lepas tu bila dia dah forming macam ni, kita nampak dia dah buat all time high. Lepas tu dah start ada candle hitam kan, candle merah macam ni. Kita nampak dah tak menarik lah. So kalau untuk letak trailing stop, kat sini ada strong candle. Kita nampak candle yang markup lebih daripada 5% macam ni. So kita boleh trail profit, boleh guna MA10 ataupun low strong candle. Okay, so kita maksudnya kalau break sini, maksudnya kita just
take profit dulu ke, dah tak menarik ataupun dia ada violation towards price action lah. Okay, so masa ni dia still hold MA10, and then dia cuba kat naik. Kat sini ada forming upper tail, forming upper tail lagi. And then dekat hari ni, so saya jual dalam, saya jual 26 April dalam 23, dalam area 238, 237 tak silap. So nampak macam dah ada banyak, banyak upper tail. Nampak macam tak menarik lah. Maksudnya dia memang susah nak tembus dia punya resistor ni. So kalau tengok hari ni, tapi dia still hold 10 MA ni, still boleh hold lah. Kalau yang siapa yang trend trader boleh hold lagi, tapi siapa yang ni boleh tunggu untuk breakout lagi menarik lah. Reason jual sebenarnya sebab baru nak pindah rumah lah. Tak ada sebenarnya, kalau based on technical tak ada reason pun untuk jual, tapi sebab ada nak pakai duit sikit. So itu lah reason jual. Tapi kalau tengok dari segi technical, still okay, tak ada violation price action lagi. Mungkin kalau dia dah lepas area 242 ni, lepas daripada price 242 ni, mungkin akan meneruskan kenaikan. Okay, itu saja untuk perkongsian hari ni. So kalau tengok, beli harga 186, jual dekat 238, profit dalam masa sebulan 27.96%. Itu antara yang berjaya. Kan ada juga yang tak berjaya. Opcom cut loss 3%, Opcom cut loss awal 4%, yang tak jadi. Lepas tu apa lagi, Pastage tak jadi juga. So ada jugalah few yang tak jadi. So kita tunjuk yang jadi. Dalam trading ni is about probability game. Kita memang akan ada yang tak jadi. Tak kisahlah Sifu ke Master ke, 20 tahun dalam market still ada loss lah. Tapi yang penting kita nak control risk. Okay, sebagai trader kita nak control risk. Bila risk, kita nak risk kita kecil. Tapi bila kita nak profit, kita nak ride the profit. Selagi tak ada violation, selagi tak ada sell signal yang obvious, kita hold. Okay, itu saja untuk perkongsian hari ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera.